Assalamualaikum hai semua. Resepi kita kali ini ikan masak masam manis. Okey, mula-mula kita akan tumis dulu bahan-bahan untuk sos. Panaskan minyak, kemudian masukkan bawang besar dan juga bawang putih. Okey, kita tumis sekejap sehingga agak layu. Okey, bila dah agak layu kita masukkan halia dan juga serai. Kita tumis lagi, kita kacau lagi sehingga berwarna sedikit kecoklatan. Okey, kemudian kita masukkan air. Masukkan sos cili. Kemudian masukkan sos ikan atau sos sotong. Masukkan sos tiram. Masukkan kicap manis dan kipas udang. Okey, kemudian kita masukkan hirisan daun limau purut dan juga tomato. Kemudian kita masukkan parutan carrot. Okey, kita kacau-kacau, kemudian kita padamkan api. Kemudian masukkan garam jika perlu. Okey, kemudian kita masukkan parutan mango. Kemudian kita masukkan maggi cukup rasa atau perasa cendawan. Masukkan daun ketumbar. Kemudian kita masukkan cili merah dan cili padi. Okey, kita kacau-kacau, kemudian kita ketepikan dahulu. Okey, seterusnya untuk ikan kita akan buat bancuhan tepung. Kita masukkan tepung gandum, tepung jagung, garam, baking powder, serbuk bawang putih, serbuk lada hitam, kemudian air ais atau air sejuk. Okay, yang ini kita masukkan air sedikit demi sedikit dahulu. Kita kacau sehingga pancuhan menjadi cantik, tak begitu cair dan tak begitu pekat. Okay, macam ni dah cukup. Kemudian kita masukkan ikan. Di sini Kak Lee menggunakan ikan patin yang telah siap dibuang tulang. Ini Kak Lee beli di supermarket. Memang dah siap potong macam ni. Boleh saja menggunakan ikan yang lain. Bagi kawan-kawan yang tak makan ikan patin, boleh menggunakan ikan lain. Okay, kemudian kita panaskan minyak. Okay, bila minyak dah panas, kita masukkan ikan dan kita akan goreng ikan ni sehingga masak dan garing. Okey, ni dah garing. Sekarang kita angkat. Dan kita akan goreng ikan selebihnya sehingga habis.
Okey, kemudian kita akan masukkan ikan ke dalam kuah sos tadi. Kita kacau-kacau dan siap untuk dihidang. Ini kita akan makan ketika mana dalam keadaan panas supaya kita dapat menikmati kerangupan ikan tu. Okey kawan-kawan, terima kasih dan selamat mencuba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.